Kepulauan Melayu lebih besar dengan tanah air yang jauh lebih melebar. Mereka bangsa serumpun yang berasal dari Kepulauan Melayu. Mereka bukan pendatang. Semenanjung dan Kepulauan Sumatera itulah sebenarnya negara asal kita. Semenanjung dan Sumatera, orang Melayu. Sumatera ni orang Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rek, jumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, Rek, di video kali ini Iki akan ngereaksi sebuah video bukti kewujudan Melayu Mahawangsa sejak zaman pesejarah. Jadi ini sejarah Melayu ya, Raya. Jadi buat kalian yang fobia Melayu, gak usah tonton, skip aja videonya, ataupun yang gak suka tentang sejarah kayak gitu. Ini bukan Ikinya yang ngomong ya. Ini akan Mas Iki akan ngeresen. Ini profesor loh, bukan orang kaleng-kaleng ya. Ini profesor ya tentang sejarah kayak gitu ya, Raya. Jadi di video kali ini adalah apa namanya, Raya? Bangsa Melayu lebih besar dengan tanah air yang jauh lebih melebar. Nah, kayak gitu. Jadi bangsa Melayu itu udah ada sejak zaman dahulu kala. Jadi buat kalian ya yang yang fobia dengan Melayu, gak usah tonton, skip aja kayak gitu ya, Re. Dan yang gak suka tentang sejarah, yang gak mau pengen tahu dengan sejarah, gak usah, skip aja. Kalian tonton TikTok yang cukit-cukit kayak gitu aja. Oke. Jadi di video kali ini Iki akan ngereaction ini videonya ya, Re, ya. Oke, langsung saja ke videonya biar kalian udah penasaran kan videonya seperti apa. Tapi jangan lupa dulu dong sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Jom kita simak bersama-sama profesor ini berpidato ya tentang sejarah bangsa Melayu. Jom, Re. Agaknya untuk nenek kita lah yang tinggal kekal di tempat asal. Dalam konteks prasejarah pula, bangsa Melayu lebih besar dengan tanah air yang jauh lebih melebar. Mereka bangsa serumpun yang berasal dari Kepulauan Melayu. Mereka bukan pendatang. Sebelum tersebar keluar, mereka sudah pun mempunyai peradaban. Ini lagi sekali kehebatan mereka. Antara buktinya ialah penemuan di Gua Moros, Sulawesi pada tahun 2013. Didapati bahawa sekitar 39,000 tahun lalu sudah ada manusia di wilayah ini dan mereka sudah pandai membuat stensilan tangan dan lukisan rusa babi di dinding gua. Lebih menakjubkan ialah sebuah piramid yang disebut sebagai Gunung Padang di Kecamatan Cianjur di Jawa Barat. Kita selalu dengar piramid hanya ada di Mesir dan juga di selatan Amerika, tetapi piramid juga ada di sini. Dan menurut orang Jawa yang menjumpainya itu, dia kata, I can only conclude that we are looking at the work of a lost civilization and a fairly advanced one. Penemuan tadi selaras dengan apa yang dihujahkan pula oleh Stephen Oppenheimer yang membawa teori yang meranapkan out of Taiwan. Ini ialah teori out of Sundaland, iaitu keluar dari benda Sunda, dipelopori oleh Oppenheimer yang pernah mengajar di USM, terutama melalui bukunya Eden in the East, The Drowned Continent of Southeast Asia. Menurut teori ini, sekitar 16,000 tahun yang lalu, sebelum berakhirnya zaman air batu, Asia Tenggara adalah sebuah tanah besar yang saiznya 2 kali ganda daripada India. Tanah yang dinamakan benua Sunda ini sudah pun mempunyai penduduk, tempatannya sendiri, dan merupakan sebuah pusat awal peradaban dunia. Ingat piramid tadi ya, sebagai contohnya. Malangnya di akhir zaman air batu, benua Sunda telah ditenggelamkan oleh banjir besar yang katastrofik akibat kenaikan paras air laut, dan yang tinggal hanyalah apa yang kita kenal sekarang sebagai Kepulauan Melayu. Sebahagian besar daripada penduduk Sundaland terpaksa berhijrah keluar ke tempat lain, termasuk Indochina dan Taiwan di utara, di pulau-pulau di lautan Pasifik hingga Easter Island ya, dekat dengan Chile di timur, serta ke Madagaskar di barat dan ke New Zealand di selatan. Jadi yang ada di semua tempat ini adalah yang asalnya daripada Kepulauan Melayu. Yang lainnya tinggal kekal di tempat asal. Semenanjung dan Kepulauan Sumatera itulah sebenarnya negara asal kita. Semenanjung dan Sumatera, orang Melayu. Sumatera ni orang Melayu. Kalau di Jawa tu orang Jawa dah lain dah.
Sumatera ni umumnya orang Melayu. Kalau anda pergi Aceh, anda tengok ada kampung Melaka, kampung Perak, kampung Kedah. Orang kita di sana tu, bukan orang di sana, orang kita yang telah diambil di sini, diangkut pergi sana, ada sebahagian jadi raja di sana. Raja Aceh tu orang Perak, Raja Aceh tu orang Pahang, Raja Aceh tu orang Johor. Penulis Sulalatus Salatin, teks Melayu, nama dia Tun Sri Lanang, raja di Samalangga di Aceh, pembesar, menteri di Aceh. Dan begitulah kita ni asal usul pun dari sana. Cuma sejarah kita ni dah jadi pelik. Kerana penjajah pada tahun 1824, dia buat perjanjian, British dengan Belanda, dia buat perjanjian pisahkan kita, supaya dia boleh agihkan kekayaan satu sama lain. Belanda diberi Indonesia, dulu tak ada Indonesia ni, Sumatera ni, kerajaan-kerajaan Pasai, kerajaan Aceh, kerajaan Minangkabau, Palembang dan sebagainya ada di situ. Kita ni asal daripada sana, daripada waris kerajaan Sriwijaya yang telah lari kerana tekanan-tekanan politik di sana, lari ke sini. Bukan lari ke sini saja, dia lari sampai ke Filipina tu yang jadi kerajaan Islam di sana. Dia lari ke Sarawak, dia lari ke Brunei, dia lari ke Sulu. Semua ini melibatkan putera-putera raja daripada Sriwijaya lari, dan sebahagiannya lari ke sini. Dengan nama pelbagai lah, ada orang masih berdebat lagi, tapi yang kita tahu secara umum Parameswara. Kemudian ada yang masuk Islam, dan kemudian tersebarlah Islam, jadilah kerajaan Melaka. Dia bukan Melaka bermula di situ. Kita ni nampak Melaka saja kerana dah buku sekolah kita sebut Melaka, kerana dia dah jadi entiti berlainan. Tahun 1824 British dan Belanda buat perjanjian kerana di sana mereka sedang berperang. Zaman Napoleon Bonaparte, mereka berperang dengan Napoleon Bonaparte. Mereka nak kerjasama lawan Napoleon ini, mereka tak boleh bercerai atau berpisah ataupun bermusuh di sini. Mereka buat perjanjian. Kawasan di Sumatera diberi kepada Belanda, kawasan di Semenanjung dapat pada British. Di situlah kita terpisah. Dahulunya entiti Sumatera dengan Semenanjung ni dia satu. Kita ni sebenarnya kalau Kelantan ni macam Kubang Kerian lah. Semenanjung ni Kubang Kerian je. Yang ada di sana Sumatera, itulah ibu kotanya, Kota Baru atau Kuala Lumpur dengan mana? Dengan Bangi lah contohnya, jauh perbezaannya. Yang asalnya punca kepada tamadun, asas kepada kewujudan kita ialah di Sumatera. Kita kena faham itu. Seperti itu ya. Kenapa Ikinya selalu suka tengok tentang sejarah kayak gini ya, tentang sejarah Melayu, tentang sejarah Nusantara kayak gitu ya. Karena orang-orang biasa zaman sekarang nih ya suka dibilang berlaga kayak gitu ya di kolom komentar. Kenapa berlaga-laga? Bahwasannya kita itu dulu satu nenek moyang gitu loh. Dulu kita nih satu Nusantara kayak gitu ya. Karena dipecahkan oleh para British, oleh para penjajah kayak gitu. Jadi kita tuh berpisah kayak gitu Jadi buat apa kita berlaga-laga di kolom komentar, bergaduh-gaduh tentang inilah, ini ngeklaim inilah, ini ngeklaim itulah. Aduh, gak penting itu kayak gitu ya. Jadi buat kalian yang yang fobia dengan sejarah Melayu, kalian skip aja, gak usah tonton, gak usah komentar kayak gitu ya. Kalian gak tahu apa, biarkanlah profesor-profesor ini yang menjelaskan. Kayak gitu. Mohon maaf karena gak full, karena Ikinya juga dapat dari TikTok kayak gitu ya Oke mungkin videonya sampai di sini saja. Mungkin kali ini video ini bermanfaat buat kalian. Jangan lupa juga dong share sebanyak-banyaknya, dan jangan lupa juga dong sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Oke, apa benda komen dekat bawah. Janji apa? Janji jangan bergaduh. Yang suka bergaduh tak payah layan, itu memang orang yang cari bergaduh. Oke Ikinya pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita di next video. Bye bye.